kita go through itu all about the hardware. Ini daripada how to build the system unit kan, masukkan motherboard, CPU, memory and everything dalam tu, apa yang penting, BIOS and CMOS chip atas motherboard, and then motherboard to inside the casing become a system unit, connect with peripheral devices, become dumb terminal, install application software, system software, become smart terminal, okay? Install application software, it helps to do your work, okay? So itu yang dah berlaku lah. Okay, so that's the first one. So the second chapter, kita tengok macam mana on the nerve side of the computer, macam mana the computer work. Okay, maksudnya, yang ini sebenarnya kita view more to the, apa yang kata? The system part, system software part. Apa yang system software tu tolong? Dia tolong kita bagi tahu komputer sendiri, okay? You work in binary mode. Maksudnya, any electrical pulse you receive, this convert to 0 and 1. That's the idea of that chapter lah. So we learn number, conversion and so on. Okay, that's the second chapter. So in this third chapter, basically kita akan belajar how to build our own application software. Tapi kita tak buatlah dalam ni. So dalam chapter ni, okay, apa yang kita akan buat adalah kita akan belajar aplikasi sendiri. Ya saya. Tak terlalu jelas apa saya cakap. Tak jelas juga. Ini macam tak kuat. Masih nak buat. Itu best I can do lah. Tak dengar juga eh? Tak ada. Itu lah. Audio. So this is the best I can do for you guys. Okay. Ini lah. Hopefully you can bear lah. Ini tak. Audio setting where tak. Audio setting where tak. No, audio setting where tak. Mana? Ya, bisa audio. Bisa audio yang tu dia nak disconnect ke tak? Dia setting web. Bukan dia tadi. Hello. So, this one kita akan continue kat sini. Okay. So, this one kita akan study about how to make the computer program lah. Okay, so basically, programming language, yeah, kita akan ada this paradigm lah. Paradigm ni maksudnya kategori-kategori programming language. Yeah. So, computer program. So, kenapa kita perlukan computer program? Okay, so, basically, dia macam, we talk about Malay lah. Okay, bahasa Melayu kan. So, bila kita cakap pasal bahasa Melayu, dia adalah bahasa untuk manusia bercakap dengan manusia. Orang Melayu bercakap dengan orang yang faham bahasa Melayu, okay. And then English, okay, kita ada yang English, bahasa English, English language. So dia juga language. So dia untuk kita bercakap antara any manusia dengan any manusia in the world. So sebab kita kata English macam international language, okay. But for computer language, programming language ni, umpama macam kita nak bercakap dengan komputer. So that's why kita kena ada programming language. So basically dia hanyalah the way for us to tell the computer what to do, okay. Tapi yang ini based on the element of computer program lah. So any computer program biasanya dia akan ada empatnya, okay. So input, okay, sama dengan information cycle lah itu. Kita ada input and then basically kita akan store temporary and then baru kita decide untuk process and so on. And then after kita process, kita kena decide balik to store or to just produce the output or maybe both, okay. So, computer programming language ni basically untuk komputer melakukan computation or manipulation. That's the main idea. Okay. Main idea of programming language lah. Okay. So, what define
a good programming language. So tiga benda ni lah. Okay. So a good programming language, dia mesti boleh buat, yang pertama dia mesti boleh buat computation. Maksudnya bila dia boleh buat computation, maksudnya kita boleh manipulate CPU dia. Which part of the CPU, kalau kita kata computation, maksudnya kita akan, maksudnya the program yang program language should be able to do, to be executed by the ahli. Yeah. And then the second one, kita mesti boleh manipulate the data. So when do data manipulation, maksudnya kita mesti boleh ada programming language yang apa orang kata, yang can do data manipulation on the CPU. Okay. So aside from that, okay, a good programming language juga dia must be machine readable. Okay. Machine readable ni maksudnya mesin boleh faham. Kalau kita manusia je faham, tak guna juga. Sama macam kita cakap apa tu, any language. Maksudnya kalau kita cakap bahasa Melayu, orang lain tak faham bahasa Melayu at that point, tak guna juga. That's why you have sometimes to switch to English. Yeah. And then the other one, dia mesti juga, manusia juga boleh faham. Kalau mesin dia faham, kita tak faham apa yang komputer tu cuba buat, so kita tak boleh nak cakap dengan dia, ini salah, ini betul. Kita tak boleh nak bagi, nak betulkan kalau ada bug. So dia jadi tak lengkap lah. Okay. So for that, a good programming language, dia mesti ada tiga elemen. Okay. It must allow, help the computer to do computation and manipulation. It must be machine readable, it must be human readable. Okay, itu yang penting. Okay, so about the level of programming language, so basically kita ada dua level je. Basically kita ada dua level sahaja. So the first one is high level language, okay, yang biasa kita tengok lah, yang kita belajar. Okay, maksudnya, so for high level language, kita akan cover nanti lah. Plus, dengan buku Java, go to PC. Jadi, orang tak belajar. Okay. So high level language ni apa maksud dia? The similarity of the syntax is close to human language. Itu high level language. Maksudnya, you akan gunakan syntax-syntax yang you boleh faham. Maksudnya, you buat C++, arrow, apa semua tu kan. So, manusia boleh faham apa yang dia berlaku dengan sekali tengok. Okay. And then, kita ada assembly language. Assembly language ni pun low level language, kan? Sama dengan machine language. Low level language. So, assembly language ni, kita akan pakai three letter code instruction lah, kebiasaannya. Okay. And then machine language ni maksudnya, ini sahaja sebenarnya language yang siapa ni faham? Mesin faham. Okay, maksudnya bila kita gunakan high level language, maksudnya kita akan type dia dalam bentuk C++. Okay, file, okay, any file .cpp. This is the source file. Okay. So bila you compile, okay, you compile, dia akan menjadi something .object code. OB. So bila you run the file, you run, file tu akan jadi .exe, executable code. So executable code ni, dia akan datang dalam bentuk binary. Okay. So this is come, this is when the source code daripada ayat yang biasa, dia will convert kepada the sequence of 0 and 1. Okay. So sama juga dengan assembly language lah. So assembly language ni dia three letter code instruction. So, three letter code instruction maksudnya dia akan ada, dia akan look something like this. So, three letter code instruction. So, maksudnya, so dia something like this lah, very simple. Okay. So, bila kita runkan three letter code instruction, dia akan convert kepada hex. Nampak tak? This is the hex instruction. Okay. Move maksudnya B, move maksudnya B4. Itulah. B4. So B4 move kepada AH. Okay. So movekan apa? Movekan value of 0, 4. Okay. And then F6. F6 maksudnya 0. 0 belakang kot. Okay. Itu tak juga. B4 ni maksudnya move to AH. B4. Dia macam tu lah. Nampak tak? Dia convertkan our instruction daripada assembly language ni kepada hex instruction. Ini semua hex lah, dalam bentuk hex number. Okay. So
bukan translate directly lah, tapi hex number ni. Kenapa kadang-kadang kita, bila kita buka binary code keluar simbol? Nampak? Hex number ni dia tak adalah hantar dalam bentuk hex. Sebenarnya dia ada sequence dia kan. So dia boleh ditranslate kan kepada simbol-simbol. Nampak? Yang ni empty lah. So, bila you combine the hex, dia become, dia apa ni, display dalam bentuk E ni. So that's why kita nampak dia macam complicated. Tak nampak as simple as 16 ni. 16 character punya hex number. Okay. So ini kita ada dua kategori sebenarnya. Okay. Kita ada high level language and then kita ada low level language. And then kita ada satu machine language. Machine language ni pun low level language lah. Sama dengan assembly language. Cuma dua language ni lebih mudah untuk manusia faham. Dengan machine language ni just a sequence of 0 and 1. Lebih kepada komputer sahaja yang faham. Okay. So this is the explanation lah. Okay. So programming paradigm, kalau kita tengok dalamnya ada 1, 2, 3, 4 sahaja. Okay. So kalau ikut sebenarnya, kalau biasa saya ajar programming ni, saya akan buat plus 1. Okay. So plus 1, kenapa ada plus 1? Sebab kita ada satu, kita panggil sebagai scripting. Sebab yang apa ni, paradigm ni dah lama. Okay. So macam di zaman moden ni tak sesuai kita ada paradigm ni. Jadi, ayo tengok kenapa eh. Tapi perlu diperkenalkan how we use to differentiate programming languages based on the usage and the application we want to use. Okay. And then what else? Okay. So about imperative. So imperative ni macam ni lah. Okay. So we want to talk about imperative. Dia ada ciri-ciri ni. Okay. Satu dia sequential. Okay. Bila kita cakap dia sequential, maksudnya dia work in top down mode. Okay. Dari atas ke bawah. Dia ada variable representation, maksudnya kena declare int x. Okay. And then kita ada assignment. X equal to 6. Nampak tak? Okay. Maksudnya ini ada dalam ciri-ciri yang awak belajar dalam C++ lah. Okay. Ataupun dalam C. Okay. C or more focus on C++. Itu yang saya nak tanya. Maksudnya bila awak belajar C++, maksudnya awak belajar imperative programming. And then, you ada object object oriented. Yeah. So bila kita pakai Alice nanti, yeah, sebab Alice based on Java, based on Java. So Java ni biasanya kita akan kaitkan dia dengan dia object oriented programming. Okay. Nah, kenapa kita katakan dia object oriented programming? Sebab dia try to mimic mimic the real world behavior. Okay. So maksud mimic tu macam ni. Okay. So bila you talk about object oriented, yeah, you akan discuss everything sebagai object. Okay. So bila macam ini apa ni nama dalam Alice nanti you akan nampak lah objek tu sebenarnya adalah yang kita kata alien alien okay. Dan kita ada Alice dulu okay. Budak perempuan tu Alice. Dan kita ada wolf okay. Dan kita ada cat yang berjalan dua kaki kira-kira cat apa adalah banyaklah karakter dalam tu. So, yang paling penting sebenarnya, all these character kita panggil sebagai objek. Okay. Objek cat, objek wolf, objek alien. Okay. Objek ni semuanya ada ciri-ciri yang sama. Kita cuba hidekan all the ciri-ciri. Walaupun nampak macam banyak, based on the abstraction, okay, semuanya sama. Ada mata, ada tangan, ada kaki, ada kepala. Okay. Itu maksudnya abstraction. Kita tak nak, you kena fikir, kena buat mata macam ni. Semua orang ada, semua objek ada benda yang sama. Ada tangan kiri, ada tangan kanan, you can control satu lagi. Okay. So, all this object is encapsulated into one. Okay. Into one yang kita panggil sebagai biped. Biped ni maksudnya any object yang ada dua kaki. Kalau objek ada empat kaki, nama dia lain. Kalau objek tu boleh terbang, nama dia lain. Kalau objek tu berenang, nama dia, kita panggil dia lain. Okay. So that is about the encapsulation. Okay. So all these property of the object can be inherit. Maksudnya ciri-ciri biped ni boleh diwarisi oleh cat, oleh wolf, oleh alien, oleh alien. Maksudnya ciri-ciri dia dua kaki, ada tangan, ada telinga, ada hidung. Itu maksudnya okay. Polymorphism lah. Itu kita talk about object oriented. Okay. About logical paradigm. Okay, logical paradigm ni maksudnya kita bercakap pasal prolog lah sebenarnya. Okay. So prolog ni, kalau you bertuah, okay, kalau you dapat belajar ini namanya program paradigm ni pun, you akan touch all these languages lah. Daripada buat C++, you belajar, dia akan buat gunakan C okay, untuk imperative
object oriented tak ada option lah untuk pakai Java. And then untuk ini logic programming tak akan pakai prolog. Okay. So prolog kenapa dipanggil sebagai prolog? Sebab prolog ni all your program will be done in this file yang kita panggil sebagai simpan sebagai knowledge file. Okay. So in your knowledge file you akan ada dua benda yang dipanggil sebagai set and dipanggil sebagai fact and goal lah. Tapi kalau kita tengok sebenarnya, fact ni sebenarnya maksudnya adalah database ataupun array. Okay. Tools ni pula adalah function. Okay. Bezanya dengan imperative paradigm adalah dia tidak memerlukan main function. Maksudnya dah buat function, tak perlu ada main, itu boleh terus panggil. Okay. Tapi bila you nak run this file, dia ada syarat dia. Satu, you kena consult. Sebab tu kita panggil dia sebagai knowledge file. We consult the person who is more knowledgeable. So in this case is the file. Okay. So dalam knowledge file, dalam source file tu sebenarnya ada fact and rule. You boleh letak rule sahaja ataupun you can also put the fact. Okay. So you have to call it. Okay. You have to consult the knowledge file. Then only you can call all the rules and the fact inside the file. Okay. So istilah dia nampak berbeza lah. So kenapa dia berbeza? Satu sebabnya, when we talk about this logical paradigm and also functional paradigm, basically dia similar. No mutable variable, maksudnya tak perlu declare variable. Nak pakai terus pakai, tak perlu declare. Tak macam Java, tak macam C++. Dia kena declare. Okay, so everything is an expression, everything is a function. Okay, itu functional. So sama juga. Nampak tu? So, lajam logical predicate. Okay. Maksudnya dia tak boleh stand alone. Dia mesti berada dalam certain rules. Okay. Cuma dalam logical dia panggil rules. Okay. Dalam functional dia panggil sebagai function. Everything mesti dalam bentuk function yang di expresskan. No iteration maksudnya tak ada looping. Sama tak? So by right this one pun tak ada looping. Okay. Sebab dia menggunakan recursive. Bila you nak panggil function tu berulang kali. Kalau you nak buat looping, you kena panggil the same function multiple times. So sama tak? Dia sama. Okay. So kenapa dia sama? Kenapa dia sama? Sebab prolog ni, sebab apa ni? Programming logic tadi, logic program paradigm and also functional paradigm ni, dia nampak landas kalkulus. Dia disukai oleh orang matematik. Dua benda ni. Kenapa dia lain daripada yang lain? Sebab dia disukai oleh orang matematik. Orang yang tak dicinta. Both of these languages is orang kata apa? Orang matematician suka lah sebab dia straight to the point. Tak perlu fikir nak kena declare variable and so on. Kita buat programming. Dia ada step dia. Kan? Maksudnya kita bila kita buat programming, kalau you dah start belajar 1-2-3, start buat program, dia akan ada pertama you comment kat ini, apa tu, declaration. And then baru you buat the list of sequence of input and then the process and then baru the output kan. Tapi kalau you perasan dalam satu namanya prolog ni, you tak perlu fikirkan semua tu. You tak lagi prolog ni. So kita tak perlu fikirkan semua tu. Tu yang kebagusan je lah. So orang matematik dia tak nak fikir benda tu. Kalau kita nak fikir benda tu, kita tak nak fikir dia matematik tak. Kita nak, okay, give the formula. Let me understand the formula, how it work and so on. Kita akan buat. Macam tu lah. Tapi orang matematik dia tak suka ada prosedur. Dia suka, dia tahu dia nak tu je. Dia tak nak fikir kena declare variable, kena do this everything in the process, must be in sequential semua dia tak nak. Dia tahu, dia buat, bila nak pakai dia panggil jadi. Itu je dia orang tahu. Itu dia beza dia lah. Okay. So kat sini pun kalau kita tengok the application is different lah. Okay. So kalau kita tengok the application is different. So kita tengok kat sini ada languages yang lama-lama ni. Bulat lah. Jarang lah kita pakai. Pangkas kan siap-siap. Kenapa saya pangkas kan? Sebab jarang lah kita pakai. Dia open takkan belajar insyaAllah. Nak belajar kena khusus. Sebab Fortran kita tak pakai untuk scientific application. Okay. Bila scientific application ni kebiasaannya lah kalau research apa semua kan untuk scientific computation and so on ni biasanya kita pakai scripting. Dia dah cukup ringan lah. Okay. Dia tak pakai formula translator dah tak pakai. Then business application jarang lah kita pakai COBOL. Jadi kalau you play around dengan mainframe dan only pakai COBOL. Dan compiler construction, yes, yang ni kita mesti pakai ML lah. Then symbolic computation leap apa semua. Yang ni macam apa kan?
Handphone ni pun kita dah jarang pakai untuk application. Semua tu MCP application. Jadi cakap buat scripting English. Yeah. So simulation pun jarang kita pakai dalam Java. Kita akan pakai all the scripting English. So kalau you kata sistem programming buat macam ni, yes. You sendiri belajar C++ to buat sistem programming. But how big the system can go? Yeah. So dia ada limitation. Bila you buat tanpa interface ni, you buat command line macam C++. Yeah. So instead of this one, kita dah move to web-based. Selama sekarang tak perlu dah susah payah pakai simula ni apa semua. Kalau nak interface everything, you just pakai DB and so on. Okay. Kalau untuk desktop application. Kalau web-based lebih senang. Okay. So it's hard. Because this is super old reference. Okay. So ni kat mana application dia lah biasanya. COBOL tu stand, macam formula apa? Fortran tadi stand for formula translator. Okay. Dengan ni rasa kot guna untuk saintifik lah di zaman dulu. Di zaman dahulu kala. Sama sekarang kita pakai semuanya mostly scripting. Okay. So kenapa scripting? Sebab dia tak perlu decline by by. Okay. And then business pun kita jarang pakai yang ni. Depend. Kalau setakat nak key in data apa semua kan. Macam kita buat labeling to you ke apa kan. Mana ada dah pakai COBOL ni. Kalau COBOL ni dia kena yang kalau you pergi bank. Kan? Kalau you pergi bank, you tengok itu kat cashier, cashier kat bank. Kurang dia cashier, teller kat bank kan. Teller kat bank. Cashier. Teller kat bank yang kerja kat counter tu kan. Dia punya screen, yes, pakai COBOL. Mana you kena type satu-satu-satu semua pakai command line. Yes, memang pakai COBOL. Sebab dia access to dia mainframe. Macam kita nak masuk dia punya mainframe, kita melalui server. Kan? Kita gunakan CMD clip tu melalui server. Itu different dia lah. Okay. And then AI. AI ni untuk kita buat program-program yang mostly about censoring. Bila kita cakap pasal AI, dia mesti boleh auto-processing. So to learn, biasanya ada censoring ataupun kita bagi dia learning knowledge of learning lah. Dia akan evolve daripada situ. Okay. So for this one, kita ramai orang dia akan suka pakai based on that lambda calculus and also logical logic. So maksudnya dia suka pakai Prolog. Okay. Logical programming tadi ataupun lambda calculus dia akan pakai functional programming atau pakai schema. Okay. So why they like to use this two? Because dia jimat. What does it mean by jimat? Dia tak perlu declare variable. Nak pakai terus pakai. Dia tak perlu declare variable. So bila tak perlu declare variable, dia tak perlu pakai main memory yang besar untuk dibazirkan untuk declare variable. Okay. Assign variable yang belum tentu dia pakai. So that's the good thing about this programming style lah. Okay, so anything you just put inside your knowledge file. Kalau macam nak bagi tahu apa nak buat, so dia dalam Prolog lah. Okay. So system programming, maksudnya nak buat application ke apa ke kan. So kita akan pakai di sana lah. Tapi jarang juga kita. Okay. So ini untuk buat direct operating system ke kan. Okay, so this one kita kena discuss mendalam sikit lah. Okay. So this one why, sebab this the current one lah. So basically, bila kita bercakap pasal web software ni, dia tak adalah software apa pun. So, sebenarnya you nak buat application bengong, you boleh je pakai notepad bengong kan. So try ni kita try pula. Gunakan notepad. Ini untuk web programming lah. Okay, this one kan. So bila you cakap pasal web programming, sini lah. Okay. Sebenarnya you tak payah fikir pun. Kan? Sini kan. So anything yang you nak buat, you mesti bila kita cakap pasal web programming, dia mesti menggunakan HTML language. Okay. Kita tengok dulu apa contoh HTML language. Okay. So HTML language, bukan lah. Nah, maksudnya, bila you buka je website mana-mana, tak kisahlah Google ke apa, bila you klik source. Nampak? Dia mesti start dengan HTML. Tak kisahlah apa pun yang you buka. Maksudnya, you buka yang browser, you mesti nampak kata HTML. Okay. So, why you need this HTML, hypertext markup language ni? Okay. Because bila you menggunakan browser, you menggunakan HTTP protocol. Okay. So kalau you tengok macam ni, you tak nampak. So let's say you go to the feature, you tak nampak juga. Okay. Tapi bila you copy this one, you go to the this one. You tak nampak. HTTP protocol. So HTTP protocol ni, dia hanya boleh translate file to HTML. That's why all the source code, tak kisah mana-mana ni buka. Dia mesti ada perkataan HTML. HTML doc. So start pun dengan HTML. Okay. So that's what ini lah. Okay. So hanya file ini yang boleh di transfer melalui web browser. Okay.
So walaupun you nak masukkan scripting language yang dia kata kat bawah ni, so you can also incorporate scripting language like PHP, MySQL, apa lagi? PHP, MySQL, ASP, JSP. Ya, JavaScript and so on kan. Okay. So you macam ni ada JavaScript kan? ASP, JavaScript and so on. Okay. So you boleh incorporate banyak lah scripting language dalam to make the website dynamic. Kalau you pakai HTML dia akan jadi static. Okay. So to make it dynamic, you boleh jadikan letakkan banyak scripting language lah. Untuk jadi ada movement, boleh masuk database, ada login interface and so on. HTML sahaja dia static. Okay. So that's the use lah untuk this web program. Okay. The use of scripting. So general purpose tak ada apa lah. Macam Java ni dia boleh apply kepada semua. Macam C++ tak boleh apply langsung kepada web. Tapi kalau Java ni, dia tak mati kepada desktop application sahaja. Dia boleh build-kan dia untuk web. Itulah. So dia general purpose lah. VB pun general purpose. Kita ada C-sharp and so on. Okay. Yang .NET ni language banyaknya adalah general purpose. Okay. Dia banyak program language kat dunia. Kalau nak cover semua, tak habis lah. Okay. Kita cuba cover sebanyak yang boleh. Okay. So untuk contohnya ni, okay. So kenapa kat sini penting? Sebab bila kita buka browser, basically everything must be in acceptable by the HTTP protocol, hypertext transfer protocol. So maksudnya dia at least mesti ada this one, mesti ada HTML. Okay. So how HTML work? Saya pun dah lupa lah kena coding dia. So dia tak mestinya you kena ada compiler, kena ada IDE. HTML tak perlu. Sebab dia akan dikompil oleh dia punya browser. Okay. So what we need to do is just to simple like this. Okay. HTML. Dia syarat HTML dia mesti ada buka dan mesti ada tutup. Di mana ada buka dan ada situ ada tutup. Saya kena tutup. Okay. Hello. Okay. Mana yang katakan. Seriously tu. Okay. Okay. Dia akan buka. Simple je. And then lose the body. Body ni, ini apa yang keluar kat baru lah. Sikit tu apa yang keluar kat sekali. Okay. Or anything before the body. Okay. Then this one. Okay. So bila kita nak keluar kat output. Saya kasih lah. Then this one will be the asset. Okay. Should be inside here. So bila you save as kan, that's all file, desktop, okay. So tak saya help.hp, test.hp.html kat desktop, kita press save kan dia. Ini ni. Oh, saya hotkan lagi tu. Alright. Ni ada. Okay. So test quantity. So click. Nampak? Kita terus keluar kat sini. Okay. Test. So nama file tak keluar. So maksudnya saya pilih title tu salah. Nama file keluar kat sini. So apa sahaja dalam file tadi, dia akan keluar kat sini lah. Okay. So, kalau you type edit, okay, the easy to edit is open the notepad menu. And then this one. Okay. So that's how it works. Okay. You just write what you can. So kalau title ni maksudnya salah. Not like this. Kalau yang nak tahu, you boleh tukar. Okay. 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 So this one title. Oh, title is lah. It's simple lah. HTML programming ni very simple. So anything dalam video.
Tidak bu, oh tak buang, buangnya ini, buangnya itu, mereka kata kalau you nak center kan, so what you can do is you center kan, so you must have the starting and then the stop one. And close, and then you open back. So by right, dia akan center, title dia dah berubah. So that's the idea lah. So any question? Ada soalan untuk hari ni? Okay.